Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam channel Masak Bersama Cik Ya. Kali ini Cik Ya ingin kongsi resepi masak lemak kuning telur ikan. Okey, jom Cik perkenalkan bahan-bahan. Okey, kita ada telur ikan, lepas tu santan, cili merah. Kalau korang nak guna cili padi pun boleh. Lepas tu kita perlukan 3 biji bawang merah, 2 ulas bawang putih, kunyit. Kunyit ni kalau korang ada banyak, guna je yang hidup. Cik Ya ada kunyit hidup sikit dan Cik Ya nak guna serbuk kunyit sikit. Lepas tu serai, daun kesun. Lepas tu timun batan dengan bendi. Okey, mula-mula kita perlu tumbuk kunyit dan juga bawang, bawang merah dan bawang putih. Okey, tumbuk ni korang kena tumbuk sehingga lumat. Kalau nak guna blend pun boleh, Cik Ya guna tumbuk je. Okey, masa ni kalau korang nak letak cili, macam masak cili api tu, boleh letak. Cik Ya tak nak buat pedas, jadi Cik Ya tak letaklah cili api. Tumbuk ni hingga lumat. Kemudian kita masukkan serbuk kunyit ni. Yang ni untuk tambahkan lagi warna kuning kunyit. Kunyit hidup ni warna dia tak terang sangat, so kita guna je serbuk kunyit ni. Okey, tengok nampak dah lumat kan. Sekarang kita bolehlah start masak pula. Okey, seterusnya kita prepare dulu ni. Untuk buah timun ni kita buang biji dia. Ni sampingan je. Kalau korang tak nak letak pun tak apa. Kalau tak nak letak sayur kan. Cik Ya nak letak sayur sikit. Kalau korang tak nak letak tak payah. Okay, kita buang biji dia ni. Seterusnya cili pun kita potong juga. Yang ni untuk hiasan je sebenarnya. Kalau orang betul-betul nak pedas, dia guna cili padi tu. Cik Ya ni tak nak pedas, jadi Cik Ya guna cili besar ni untuk hiasan je sebenarnya. Dan dia ada bau cili sikit. Jadi bertambah sedap lah kuah kita nanti. Okey, untuk serai ni kita perlu ketuk je. Alu lesun yang tumbuk tadi je. Okey, seterusnya kita start masak. Mula-mula kita masukkan air dulu. Sebab gulai kuning ni dia tak tumis tau. Seterusnya kita masukkan santan. Kenapa Cik Ya letak air dulu? Sebab santan Cik Ya ni memang dah pati dan dia beku. So kita letak je. Okey, untuk kuantiti air ni korang letaklah banyak mana yang korang nak terpulang. Kalau nak kuah banyak, letaklah banyak. Jadi santan pun kena banyak. Yang ni nak separuh je. Jadi Cik Ya letak sikit je lah air. Seterusnya kita masukkan bahan yang kita tumbuk tadi. Ni masukkan je. Dia dah ubah warna dah. Kalau macam warna dia tu tak cukup lagi, macam tak ikut cita rasa kita lagi, kita boleh tambah lagi serbuk kunyit tadi. Macam Cik Ya ni, Cik Ya rasa nak tambah sikit lagi. Okey, Cik Ya tambah lagi sikit. Kita tunggu dia mendidih sekejap je. Seterusnya kita boleh masukkan telur ikan tu. Okey, kuah kita pun macam dah mendidih sikit. So kita letaklah telur ikan kita ni. Cik Ya letak sebiji-sebiji macam ni. Telurkan sebiji. Terpulang. Kalau korang nak potong, potong je.
Okey, seterusnya Cik Ia nak letak timun batang. Sekarang Cik Ia rasa pula nak potong. Jadi kita potong je dua macam ni. Macam tu. Rasa dia lagi masuk kok kuah dia dalam telur tu kalau kita potong. Seterusnya kita masukkan perasa, garam. Okey, dan sedikit gula ya. Rasa ni korang boleh ajar sendirilah, ikut cita rasa korang. Seterusnya Cik Ia nak masukkan daun kesong. Dan juga serai. Okey, dia pun dah mendidih. Gula kita pun hampir dah nak masak ni. Cik Ia nak letak bendi dan juga lada. Okey, kita tengok apabila sayur bendi kita tadi dah kecut sikit, kita dah boleh buka api dah. Dia tak boleh lama, takut santan tu dia pecah minyak. Okey. Dah boleh tutup api. Inilah hasil masakan kita hari ini, iaitu masak lemak kuning telur ikan. Selamat mencuba. Jangan lupa tau subscribe, like, komen channel Masak Bersama Cik Ia. Bye.